<applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه wa man iktada bi hadi ila yumidin syukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia-Nya kemudian salawat dan salam pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam selamat bergabung pada hidayah ahlan wa sahlan wa marhaban daya hai eh? masyaallah dan juga kepada akhuna Abu Wafa ya Ahlan wa sallan, ya Syekh wa marhaban bik. Ini selamat bergabung. Aa, yang mana pada malam ini insyaAllah kita akan sembang-sembang santai tentang bagaimana kita boleh menguasai bahasa Arab Al-Quran dengan baik. Eh. Mudah-mudahan kawan-kawan di luar sana ada yang sudi berkongsi pengalaman. Eh. Uh, Alhamdulillah, MasyaAllah. Ternyata ada Hajah Bashah bersama dengan kita. Ahlan wa Hajah Bashah. Eh? Ahlan wa wa marhaban. Eh? Mudah-mudahan Hajah Bashah sihat-sihat saja. ya? Eh? Dan juga kita ada Abu Wafa. Waalaikumsalam akhuna. Ya? Eh? Dan juga kepada Hidayah. Eh? Alhamdulillah. Nah, bersama dengan kita pada malam ini. Untuk kita sembang. Eh? Sembang ini bukan kuliah. Eh? Kita sembang-sembang dan saya harap masing-masing kita uh, berkongsi pandangan dan berkongsi uh, pengalaman pengalaman apa dia? Pengalaman menguasai bahasa Arab Al-Quran eh. Dan tuan-tuan puan-puan boleh share dalam uh, iaitu <tuh> uh, dalam komen eh. Uh, pengalaman masing-masing dalam menguasai bahasa Arab al Quran dan mungkin uh, apa kemudahan yang didapatkan dan apa juga iaitu kesukaran eh, cabaran dalam menguasai bahasa Arab Al-Quran eh alhamdulillah ajabasyah ya eh. ajabasyah ini di antara uh, pelajar saya yang semangat menguasai bahasa Arab sama ada bahasa Arab komunikasi ataupun bahasa Arab Quran ya eh. alhamdulillah ahlan wa sahlan wa marhaban baik saudara fillah yang kasi sekalian saya nak kongsi dahulu beberapa poin yang saya nak share mungkin uh, jadi panduan untuk perbincangan kita iaitu tentang dua kategori bahasa Arab eh nah, perlu kita ketahui bahawasanya bahasa Arab ini ada dua kategori pertama adalah bahasa Arab baku eh atau dikenal juga dengan bahasa Arab fushah eh fushah ataupun fusha kadang-kadang bahasa Arab fusha fusha ini berasal dari perkataan fasih fasih ini apa dia tu orang bercakap dengan fasih fasih maknanya talaqah ataupun dengan jelas dengan terang ya dengan baik jadi itu bahasa Arab fushah eh? atau bahasa Arab fasih eh? selamat bergabung pada Kak Norma eh. Baru nak belajar eh. Kak juga kepada Kak Nurhayati. Ha eh? daripada Sungai Buloh dan juga Haji Bashah baru sempat malam ni eh. Alhamdulillah. Baik. Saudara fillah ni kasih sekalian. Selamat bergabung pada kawan-kawan semua. Jadi, bahasa Arab ada dua kategori. Pertama adalah bahasa Arab fushah, bahasa Arab baku atau kadang-kadang orang ungkapkan sebagai bahasa Arab klasik eh? ha, Bahasa Arab Al-Quran ha, Dengan ungkapan lain adalah bahasa Arab Al-Quran eh? Jadi bahasa Arab Baku ini Atau bahasa Arab Fusa Atau bahasa Arab Qurannya adalah Bahasa Arab yang digunakan Secara meluas di kalangan orang-orang Arab Terutama orang-orang terpelajar Ya eh? Orang-orang berpendidikan, educated people di kalangan orang Arab, mereka akan menggunakan bahasa Arab. Ha. Dan, tuan-tuan, perempuan, terima kasih sekalian. Ya. Dan, kategori kedua adalah bahasa Arab Amiyah. Nama dia, bahasa Arab Amiyah ataupun bahasa Arab Lahjah. Ya. Kadang-kadang diungkapkan -kadang juga dengan bahasa Arab darijah. Bahasa Arab amiyah, bahasa Arab lahjah ataupun bahasa Arab darijah ataupun bahasa Arab yaitu uh, dialek ya. Eh? Ha jadi bi biasanya bahasa Arab dialek ini lain negeri atau lain negara lain lagi dialek dia eh? Ha contoh adalah paling ketara kalau di TV-TV Arab tuan pun dengar adalah iaitu dialek yang paling dominan dialek Lubnan eh lahjah Lubnan sebab apa Lubnan ni terkenal dengan uh, yang membuat production program-program uh, TV uh, itu Lubnan eh uh, mereka ke hadapan semasa saya duduk di Arab <coughs> seperti itu eh yang kedua yang dominan kalau tuan-tuan pergi negara Arab Buka TV ya. Eh? Terutama kalau drama-drama ataupun uh, uh, filem-filem, movie-movie dia. Uh, itu adalah lahjah Mesir. Uh, lahjah Mesir lain lagi. Uh, dulu saya belajar di Libya. Uh, mereka ada lahjah Libya sendiri. Uh, lahjah Libya ini hampir dekat-dekat dengan lahjah Tunis. Uh, sebab waktu saya di Libya, di Tripoli, Tunis, itu dekat-dekat. Jadi mereka cakap hampir-hampir dekat sikit. Eh. Tapi uh, Libya banyak pengaruh daripada Italia. So bahasa Arab Amiyah ini biasanya bahasa Arab yang dipengaruhi oleh penjajah. Yang mana Mesir kita tahu dahulu pernah dijajah oleh uh, umpama dia Perancis, eh, kan? Uh, ya yeah. ataupun Maghrib Maroko, ya, yeah? dan juga apa lagi kita ada <coughs> uh, Aljir, ya, yeah? ataupun Arab kita katakan Aljazair, ya. Yeah? Uh, mereka itu dijajah oleh Perancis dahulu, maka lahjah mereka ataupun dialek mereka banyak dikuasai oleh uh, vokap-vokap yang bercampur daripada uh, Perancis. Yeah? Libya dahulu dikuasai oleh Uh, Itali pernah dijajah oleh Itali dahulu sehingga apa dialeknya itu banyak vokapnya daripada uh, Itali eh? uh, ya antara paling saya ingat adalah itu vokap itu bombino orang Libya kata ya bombino uh, bombino tahu tak daripada mana asal dia bombino daripada baby so orang Itali kata bombino maka orang Arab Libya pun kata bombino gitu eh? so ini di antara pengaruh-pengaruh uh, bahasa penjajah kepada dialek-dialek uh, tempatan. Eh. Termasuk juga lah iaitu pada Lubnan. Eh. Ha, demikian juga. Dan tuan puan dikasih sekalian, agak kurang sedikit pengaruh dialek ataupun pengaruh bahasa penjajah kepada negara-negara Khalij ataupun negara-negara uh, apa nama dia tu semenanjung Arab ya eh. ha, sebab mereka agak pure sedikit ha, jadi mereka biasanya dipengaruhi oleh dialek bahasa mereka sendiri. Ha, dialek orang Saudi, orang Kuwait, orang apa nama dia Qatar, ya. Nah, kemungkinan sekarang iaitu dialek orang-orang uh, Khalij dipengaruhi mungkin oleh uh, bahasa Inggeris, ya. Ha, sebagaimana kita tahu masing-masing uh, terpengaruh dengan Inggeris, ya. Nah, baik, tuan-tuan puan-puan sekalian, jadi itu tentang dua kategori bahasa Arab. Ha, boleh tuan-tuan tulis? Itu dua kategori bahasa Arab. Eh? Itu bahasa apa tadi tu? Bahasa Arab Fusah ataupun bahasa Arab Baku. Dan ada bahasa Arab yang kedua pernah nama tu? Bahasa Arab Amiyah. Eh? Ha. Baik, tuan-tuan perempuan kasih sekalian. Ha. Syukuran Ustaz dah lama belajar tapi tak pandai bercakap. Mungkin kurang praktis. Ha, ini saya Uh, ah bahasa eh. Ah uh, betul. Salah asasnya bahasa ni uh, Cakap dah pandai dah sebenarnya. Eh? cuma kurang praktis. Uh, ataupun situasi kurang mencabar eh. Uh, biasa seperti itu. Saya dulu juga sebelum pergi ke negara Arab kita tu boleh dikatakan baca kitab dah boleh dah eh. baca buku-buku Arab dah boleh dah. Tapi time bercakap oh gagap deh. Hilang vocab semua. Hilang yang dah dipelajari sebelum tu. Eh? Nasib baik tuan puan, saya diperlukan peluang untuk belajar ke negara Arab dan berinteraksi dengan orang-orang Arab. Dan saya seingat saya, saya, saya hanya perlukan dalam sebulan untuk uh, aktif bercakap Arab. Uh, kenapa sebulan cuma? Sebab saya dah ada basic. Uh, demikianlah. Apabila kita sudah ada basic bahasa Arab, maka bertemu dengan orang-orang yang bercakap Arab kita cepat jadi dia. Ha ya. kita kadang-kadang disebabkan oleh bi'ah namanya Environment persekitaran kita yang mana persekitaran kita tak cakap Arab. maka kita belajar setakat dalam kelas ya kan. Ha jadi keluar kita dah bahasa lain bukan bahasa Arab lagi. Ha ya. Maka oleh itu tuan, -tuan puan dan sekalian saya sangat mencadangkan agar dibentuknya satu komuniti eh, satu persatuan uh, satu kumpulan yang mana mereka uh, cuba untuk praktiskan bahasa Arab eh jumpa cuba praktis bahasa Arab. Tapi sayang kita orang Melayu ni ya eh, suka perli kadang-kadang ni -kadang, kan. Kawan dan nak mula cakap bahasa Arab kan kata ah nak menunjuklah tu eh nah, tunjuk pandai ya kan nah, ini salah satu uh, penyakit yang saya rasa tak tak perlu kita kembangkan eh tak perlu kita luaskan nah, ini semua mematahkan semangat eh menyebabkan kawan-kawan tidak uh, tidak menjadi uh, tidak apa tidak semangat jadi dia untuk belajar eh okey terima kasih eh iaitu ada bahasa Arab Fushah dan bahasa Arab amia ya terima kasih iaitu Kak Nabila oh, masyaallah Kak Nabilah dah pernah belajar bahasa Arab ke? Eh? Masya Allah eh. Nah, Hajar Basya itu bahasa Arab Fusa dan bahasa Arab Amiyah. Apa yang kita belajar yang adalah bahasa Arab nombor satu ya. Bahasa Arab Fusa. Tuan-puan kasih sekalian, kenapa kita kena belajar bahasa Arab Fusa? Bahasa Arab Fusa ini, dia bahasa Arab baku tau. Ya? Bahasa Arab yang mana semua amiyah tadi tu, dialek tadi tu, nanti dia balik dia kepada fushah ini. Ya. Asalnya daripada fushah ini cuma ya, dipengaruhi oleh budaya-budaya setempat, keadaan-keadaan setempat. Seperti bahasa kita lah, bahasa Melayu eh. Bahasa Melayu kita ada bahasa Arab baku, bahasa Melayu baku ya kan. Bahasa Melayu bertulis ya. Ha, tapi ketika kita bercakap kalau kita orang Kelantan, bunyi-bunyi Kelantan dia ada. Kalau kita orang Utara, ya kan, bunyi-bunyi orang Utara pun ada, ya. Ha, kemudian kalau kita orang mana Pahang ya kan, bunyi Pahang ada, ha, tapi yang dia bunyikan itu pun sebenarnya daripada baku ni juga, cuma bunyi dia beza sikit. Ha, contoh saya contohkan petang tadi adalah pergi. Ha, pergi itu adalah baku dia. Tapi ketika dah menyembang, dah bercakap, ya kan? Dia jadi apa Gi. Ada gi. Ada pi. Ha. Entah mana. Hilang dia. Uh, pergi dia tu sehingga jadi gi jadi lagi. Ataupun yang gi di belakang tu tinggal pi je lagi. Ya kan? Ha, inilah. Uh, kalau kita lihat, <coughs> dia balik kepada yang asal tu juga. Yang baku tu cuma cara pengucapan. Cara penyampaian. Itu berbeza. Ha, inilah dialek ini tuan-tuan. Jadi, Asalnya adalah fushah, cuma apa? Dibunyikan. ada faktor lain kadang-kadang. Sebenarnya bahasa amiah itu pun bahasa fushah. Cuma tuan-tuan, eh, bahasa fushah yang untuk, ya bahasa fushah yang digunakan oleh amiah tempat ini adalah bahasa fushah yang tak digunakan di tempat lain. Eh? Ha, ah, macam adalah tabra. Ishtabra. Eh? Awak oh, nak cakap apa? Dia kata. Ishtabra. Dia kata. Tempat lain dia tak tak buat macam tu. Orang orang Libya dia istibi, istibi dia kata. Istibi tu adalah awak nak apa dia kata. Ha ini eh. Okey, <laughs> mari kita cak, kena cari grup bercakap bahasa Arab. Ha contoh ba ya dalam bahasa Arab. Okey insya-Allah boleh eh. Kita boleh facilitate. Apa boleh facilitate? Ya, ha, itu Kak Kalsum, <coughs> Kak Norisha Abdul Hamid, <coughs> dialek baku betul. Ya, boleh kita buat grup. Grup bercakap bahasa Arab nanti, eh. Ha. AR Tamis. Ha. Selamat bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ada dua kategori bahasa Arab, eh. Ha. Ya, ha. jadi, biasanya kita akan belajar ha, bahasa Arab uh, Fusah ini. Dan uh, masalah dia kadang-kadang, tuan-puan, apabila tuan-puan belajar bahasa Arab Fusah ini, tuan-puan cuba pergi jumpa orang Arab dan tuan puan cuba bercakap dengan bahasa Arab Fusa. Dia macam tenganga sikit. Eh? Kedu sikit. Dan dia cuba balas tapi dia balas dengan bahasa Amiyah. Eh? Bahasa dialek dia. Dialek yang dipaksakan. Bunyi Fusa. Eh kan? Last-last tuan puan tak faham apa dia maksud. Eh? Ha, apa sebab tuan puan ni kasi sekalian? Biasanya orang-orang Arab ini memang dipengaruhi oleh dialek mereka masing-masing. Terutama orang yang tak berpelajaran tinggi. Eh? Ha, ya? Yeah? Kalau ataupun biasanya tuan-puan yang bahasa Arab Fusah ini tinggal lagi syekh-syekh biasanya. Ustaz-ustaz. ya, yeah? Guru-guru. Ha, guru -guru, ha Pensyarah-pensyarah. Ya? Yeah? Mereka yang bercakap bahasa Arab Fusah ini lagi. Orang biasa, orang pasar, orang di kedai, orang driver taksi tu semua tu, itu dah hamiah belaka tu. Dan mereka ni, kalau tuan puan bercakap bahasa Arab dengan mereka, bahasa Arab Fusat, dia orang faham. Dia orang faham. Tapi tuan puan, dia faham macam dengar Al-Quran tau. <laughs> dia tengah sikit, sentap dia. Eh. Nak balas balik tuan puan, eh, dia terkedu. Dia cuba tuan puan, eh, tapi lidah dia tu macam berat. Eh? Ha, sehingga apa dia? Bunyi dia tu, tak berapa mantap eh ha akhirnya kita tak faham juga ha sebab dia dia usaha untuk cakap fusha tapi tak kena eh ha okey terima kasih ha ini bonda Samsiah betul tu Ustaz logo Arab itu uh, la budda an natahadats yaumiyan ha kita mesti cakap hari-hari betul ah uh, saya selalu cakap jerib. ya eh? takun arifan oh jarib artinya dia Try lah, cubalah Eh. Ya. Takun arifan. Awak tahu nanti. La takhaf. Akhata. Nah. Jangan takut salah. Ha, itulah. Bahasa sebenarnya tuan-tuan memang bercakap, cakap, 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 cakap je. Awal memang salah. Ha, tapi dua, tiga, empat kali nanti, oh kita tahulah ini tak berapa tepat ya kan. Lalu kita betulkan. Ha, itu biasa tu. Ya. Ha, kena belajar. Ha, kena belajar bahasa Arab Fusa kena tengok dokumentari dalam bahasa Arab Fusa. Okey. Ya yeah, betul. Ha ini Kak Kassum Ahmad. <coughs> Kak Kassum Ahmad dah pernah belajar ke? Ya eh, bahasa Arab eh? Ha, rasanya ya eh, pernah eh. Ha baik. Itu <coughs> biasanya adalah bahasa ini memang istilah Arab nama dia muhakkah nama dia. Muhakkah ni mana? muniyu. Tiu. tiu, tiu je. Kadang-kadang untuk meniru tersebut tuan puan tuan puan kena ada satu nama dia kemahiran meniru eh iaitu ya yeah, orang orang Inggeris cakap apa imitation ke ya yeah? ha uh, kita nak nak tiru dia eh okay, watching absorbing ya yeah, insyaallah eh uh, ya yeah, Kak Hawa eh dan Kak Siti Hanisa selamat bergabung eh baru basic Kak Kasum okey tak apa eh InsyaAllah basic-basic nanti eh, dengan kita selalu berbincang tentang bahasa Arab, tuan-puan akan dapat insyaAllah. Eh. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Jadi, uh, ada dalam bahasa Arab istilahnya apa, kait, apa tadi tu? Muhakah nama dia. Muhakkah eh. Muhakah arti adalah meniru. Eh. Meniru orang asli. Ha, eh. uh, tiru je lah. Eh. Jadi, Bahasanya kadang-kadang tuan-puan eh ada ada kelemahan dan kekurangan dua method. Satu method yang biasa kita guna adalah method kita belajar kaedah dahulu. Ya? Yeah? Ha dan ada satu method tuan-puan kasih sekalian iaitu method yang mana bercakap je dulu. Ha ya. Yeah? Dua-dua ini tuan-puan kasih sekalian ada kelebihan ada kelemahan dia. Ya. Yeah? Ha. tapi berdasarkan kajian cara saya ada melihat ataupun menonton satu dokumentari mengenai bagaimana tentera Amerika ditren untuk bercakap bahasa uh, asing. Ya. Yeah. Jadi kadang-kadang satu uh, seorang soal askar tersebut sebelum dihantar dia ajar bahasa asing. dia pandai, dia mahir bahasa asing. Ya. Yeah. Uh. so, di antaranya tuan ada disuruh untuk meniru, meniru. Ya. Yeah. Uh ya meniru apa yang diucapkan oleh orang tersebut ya ustaz kalau gi, um, gi umrah yang faham orang arab cakap haja-haja haram-haram <laughs> okey tentulah kawan-kawan dikasi sekalian isu tumpuan kalau tumpah pergi haji umrah yang berniaga kat pasar tu bukan arab pun kadang-kadang ya yang ber, ber, yang berniaga di pasar arab tu itu, itu banyakkan Bangladesh ataupun Pakistan ataupun Afghanistan ya eh? ha, jarang yang betul-betul Arab jadi orang pasar ni tuan puan kasih sekalian dia dia macam mana uh, dagangan dia laku kan maka dia pun belajar bahasa Melayu sehingga kita pergi pergi umrah pergi haji Eh ingat-ingat nak praktis bahasa Arab kat sana kan. Tengok-tengok pok Arab sana lebih pandai cakap Melayu eh. Sehingga sebelum kita cakap Arab, dia dah cakap Melayu. Terkedu kita eh. Tapi tuan puan kasi sekalian tetap. Kalau tuan puan dengar dia cakap Melayu, tuan puan balas cakap Arab, dia respect tahu. Tuan puan minta diskaun, dapat diskaun nanti itu. Siapa ada pengalaman? Eh. Pergi umrah, ha, orang Arab cakap Melayu, cakap Melayu kan? Dia balas cakap Arab balik. Orang Arab dengar kita cakap Arab, tuan puan dia respect tahu. Apalagi tuan puan cakap Aa, apa nama itu bahasa Arab fusah pula. Dia respect. Ha, dia hormat nanti tu. Eh? Okey, Munas Samsia, Ustaz Hiwar Jayidan. Yumkin nastami' ha ilaihinna. Naam. Ya, perbualan ya, betul. Perbualan itu bagus, eh? Baik. Jadi seperti itu tuan tuan Jadi ada dua kategori bahasa, eh? Baik, saya sambung dulu tuan puan kemudian kita menyambang eh? Ha, ada poin kedua yang saya nak sampaikan. Iaitu, tuan puan ada kemahiran bahasa. Kemahiran bahasa ada beberapa perkara tuan puan. Pertama adalah kemahiran bercakap ya. Eh? Ha ini bercakap. Kedua adalah kemahiran mendengar. Ha nama ada dalam bahasa Arab maharatul maharatut takallum eh maharatul istima'. Dan yang ketiga pada itu maharatul qiraah. Dan yang keempat nama dia Maharatul Kitabah. Ha, dia ada ada empat kemahiran yang perlu kita kuasai apabila kita belajar bahasa apapun sebenarnya. Apa dia yang tiga tadi, yang empat tadi tu? Maharatul Takallum. Eh? <tik> Okey, Ajar Basya. Betul Ustaz. Suka dia Siti Rahmah dia beri diskaun. <tik> ya, yeah, dia suka dengan kita cakap Arab tau. Ha, nanti dia akan bagi diskaun. Ha, dia lembut arti dia. Eh? Okey. tolong puan dikasi sekalian. Jadi ada empat kemahiran eh. Apa itu? Maharatu takallum ataupun muhadatha eh. Ha, apa tu kemahiran bercakap? Ha, eh? Maharatul istima' kemahiran mendengar. Yang ketiga apa itu? Maharatul qira'ah kemahiran membaca. Dan yang keempat adalah maharatul kitabah dia menulis. Eh? Tuan puan sekalian, dalam belajar, kita sebenarnya perlu fokus pada satu, pada keseluruhan semestinya. keseluruhan itu kalau boleh sejalan, ya eh kan? Aa, adanya takalum dia, adanya istimak dia, adanya iaitu kiraahnya dan ada juga kita kitabah dia. Eh? Tapi inilah cabaran kita saya nak cerita di sini adalah mengenai masalah kita yang belajar di negara bukan bercakap bahasa Arab. Dan apa lagi adalah kita belajar di masa-masa, di saat-saat yang majoriti kita ada kesibukan. Ya. Eh? Maka kemahiran-kemahiran ini kita tak dapatkan dengan komplit, dengan lengkap. Ya. Eh? Ha. Maka kita nampak bahawasanya kalau kita belajar kadang-kadang Ustaz, saya membaca, okey Ustaz. Saya tahu macam mana nak baris ni. Tapi Ustaz nak bercakap terkedu lidah saya. Eh? Dia tak boleh nak cakap. Ha, ada orang tuan puan dikasi sekalian kemahiran mendengar dia bagus. Ha, listening dia kan. Kalau orang cakap dia faham. Eh? Ha, tapi kalau dia bercakap dia tak boleh. Ha, ini ada beberapa kelemahan. Tapi eloknya adalah apabila kita menguasai empat kemahiran tersebut. Apa dia empat kemahiran? Satu, maharatul takallum. Kedua pada itu, maharatul kitabah. Eh, InsyaAllah, uh, Ya. Kemudian maharatul kira'ah. Dan yang keempat pada itu, maharatul kitabah. Eh. Ya. Ha, kemahiran menulis. Eh. Baik, tuan-tuan kasih sekalian, kalau... Anak-anak tuan-puan, cucu tuan-puan nak pergi belajar negara Arab. Mau tak mau dia empat ini mesti dia kuasai. Adanya kemahiran. Iaitu takallum dia. Kemudian istimak dia. Kemudian kira'ah dia. Dan juga adalah kitabah dia. Ada empat tersebut. Saya tengok dulu komen tuan puan. Sebab kita sembang di sini eh. Ha, Waalaikumsalam. Mazlan Muhammad. Waalaikumsalam. Good inisiatif jika nak wujudkan grup bercakap saya pun minat nak join insyaAllah. Ha. Okay Tuan Mazlan ada dah belajar bahasa Arab ke? Ha. Mestilah kot eh. Tuan Mazlan eh. InsyaAllah eh. Ha. Okay. Idea yang bagus mungkin. Lepas ni saya nak create grup bercakap bahasa Arab eh. Ha. Okay. Ha. So kita ada komen daripada siapa ni? adanya empat eh, kak, okay. kak Kalsum Ahmad ya yeah. betul Kak Kalsum yaitu maharatul takallum maharatul istima maharatul kiraah maharatul kitabah tumpuan kasih sekalian kalau kita tak dapat kop semua kemahiran ini dalam bahasa paling kurang adalah maharatul takallum ya yeah. ha, nombor bercakap dan istimak ya. Yeah. Dan tumpuan kasih sekalian Di antara yang perlu kita kuasai kita biasanya di negara uh, yang bukan Arab, kita lebih banyak untuk nak faham teks. Makanya kita akan memahirkan maharatul kira'ah. Ya? Yeah? Ha, inilah yang banyak. Masya Allah. Hada akhuna nidal. Nidal salih. Falastini. Kepahaluka ya akhi. Mada, mada kalat zawjatuk. Zawjati taqulu assalamualaikum wa alaikum salam wa assalam. Barakallahu fik ala musyarakatika ma'ana fi hadha al-lail. Barakallahu fik ya ustaz. Masyaallah eh. Kak Siti Hanisah eh. Masyaallah. Ha. Eh? Mahara dengan ha eh. Dengan ha simpul yang belakang itu terakhir eh. Mahara. Mahara ini bahasa kita adalah mahirlah. Ha kemahiran. Ada ha, dah bahasa. So, bahasa Melayu kita ambil daripada bahasa Arab. Bahasa Arab kita namakan mahara. Bahasa Melayu kita namakan kemahiran. Ya. Eh? Baik. Saudara fillah ni kasih sekalian. Ini Bunda Samsia Yaakob. Ajar bahasa. Ha. ha. Kata dia. Yumkinu antatahadati Nabi Uh, Bilu katil Arabia, masya Allah. Aja bahasa, ya, aja datin samsiah mengajak untuk menyembang dalam bahasa Arab kita. Bolehlah, ya, eh? insya Allah. Ahlan wasalan ya Ustaz Nidal, eh, uh, barakallah fiq. Tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, kita eh. Jadi ada empat kemahiran ini. Tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, ...karena kita bukan negara Arab... ...dan satu lagi adalah level yang belajar bahasa Arab ini... ...kita dah level dewasa... ...kesibukan kita banyak... ...dan di antara kongkongan yang saya dapatkan... ...yang saya jumpai adalah iaitu... ...di antara tuan-tuan dan puan-puan kasih sekalian... ...banyak kelas... ...yang kan? ...banyak dipelajari... ...nak belajar... ...mengajinya lah... ...tajwidnya lah... ya kan... Ha, masa yang sama tuan puan belajar pula nanti akidahnya, tuan puan belajar pula Fekahnya, belajar pula hadisnya, belajar pula tafsirnya, tadabburnya semua tuan puan nak belajar. Alasannya apa eh? Dah terlambat ustaz. <upholding> nak kejar semua eh. Ha, tuan puan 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 ni kasi sekalian. Ha, maka kadang-kadang langkah nak kau semua nak pulun semua ni langkah tak berapa tepat dalam menguasai sesuatu nak menjadi kita mahir tuan-tuan ya ha, kita tahu bahawasanya belajar sesuatu itu perlukan kepada tadarrus nama dia tadarrus ini adalah iaitu peringkat-peringkat ya ah ha, ber apa itu bertahap-tahap tak boleh nak sekali harung semua Itulah yang ramai saya jumpa tuan-tuan dan puan-puan sekalian ketika dia nak harung tak pulun semua kan apa yang berlaku tak satu pun pandai tak satu pun yang mahir tak satu pun yang dikuasai ha ini sayang ya so saya selalu suggest bagi orang-orang yang baru nak berjinak-jinak dengan pengajian Islam yang dahulunya dia mungkin adalah uh, sibuk dengan pengajian-pengajian uh, yang lain baru nak terbuka nak menguasai bahasa Arab ya yeah. Okey, betul terlalu banyak ajar bahasa eh terlalu banyak kelas jadi tak dapat fokus yeah, inilah ya yeah. jadi Tuan Puan ini kasih sekalian saya suka bagi orang kalau Tuan Puan nak menguasai ya, yeah, pengajian Islam asasnya apa dia Tuan Puan eh asasnya dua satu adalah membaca Quran eh yeah asasnya adalah membaca Quran. Okay, do you feel bad? Fadli. Nah. Asasnya satu adalah membaca Quran. Kalau tuan puan nak baca Quran, nah, kalau tak pandai lagi, nah, ini kena belajar tu dulu. Ya. Yeah? Dan ketahuilah tuan puan yang kedua adalah asasnya adalah bahasa Arab. Nah, ramai orang menjadikan bahasa Arab ini tuan puan yang last. Ini salah sebenarnya. Seharusnya bahasa Arab ni di awal. Ya. Yeah? Bahasa Arab ini, tuan-puan, merupakan ilmu alat nama dia. Yang tak boleh kita ketepikan. Kalau nak menguasai pengajian Islam. Nak menguasai ilmu-ilmu Islam. ya. Jadi, satu memang betulkan bacaan Quran kita. Sebab dengan betulkan bacaan Quran, kita mengenal huruf-huruf Arab. Ya. Ha. Membantu kita nanti nak membaca teks-teks Arab. Ya kan? Dan yang kedua tuan puan eh, itu bahasa Arab tu sendiri. Kalau tuan puan jaga dua ni, mengaji bagus, kemudian yang kedua adalah bahasa Arab bagus, tuan puan belajarlah lepas itu ilmu yang lain. Insya-Allah become easier. Ya. Yeah? Dia akan jadi mudah. Nah. Tapi kalau kita fokus tak ada kepada bahasa Arab, kita belajar benda-benda yang lain dulu. Lepas tu dah lebih-lebih masa nanti, eh aku nak belajar bahasa Arab lah. Ha, tuan-tuan, perempuan yang sekalian, nanti tuan-tuan akan tak dapat kuasai. Nanti yang ilmu lain pun tak dapat. Kalau sekiranya tuan-tuan belajar bahasa Arab dulu tuan-tuan, nanti tuan-tuan belajar tajwid tuan-tuan lebih mudah nak menentukan mana wakaf, mana ibtidak, ya kan? Dalam mengaji nanti perlu ada wakaf ibtida tidak wakaf itu tidak itu amat bergantung kepada kefahaman makna. Kalau tuan puan tak tahu mana, tuan puan salah berhenti. Ha, ya. Tak ada komen satu, ya. Yeah. Okey. Ha, kena fokus apa yang hendak dibuat. Ha, betul. Itu fokus kat kalsum eh. Saya lebih kepada bahasa Arab untuk baca Quran dan faham yang baca semasa solat. Ya, yeah, betul. Fokus eh. Jadi fokus pada sesuatu yang menyebabkan kita nanti dapat uh, kemahiran dalam bidang tersebut dan ini ketahuilah ketika tuan puan dah mahir dalam bahasa Arab tuan puan eh nanti yang lain itu akan senang nanti. Ha, ini cadangan saya ya. Eh. Ha, saya bukan nak promote apa-apa tapi memang ulama dahulu pun tuan puan mempunyai sistem belajar mereka mereka itu dididik dengan Quran dahulu. Qurannya dimantapkan dari segi bacaannya, dari segi hafazannya kadang-kadang eh, itu dari kecil dihajar itu. Ha, dan kemudian dimahirkan dengan bahasa Arab. Ha, bahkan disuruh untuk menghafal matan-matan dalam bahasa Arab ya kan. Dan tuan puan dikasi sekalian menyebabkan mereka sudah ada basic. Dan ketahuilah tuan puan eh tidak ada imam mujtahid. Imam mazhab melainkan mereka itu adalah pakar bahasa. Eh? Imam Hanafi, pakar bahasa. Imam Syafi'i, pakar bahasa. Ya. Eh? Ha, Imam Malik, pakar bahasa. Ya. Eh? Imam Hanbali, pakar bahasa. Bahasa adalah asas untuk ilmu yang lain. Tak ada ulama hebat melainkan dia pakar bahasa Arab. Eh? Ha. Cuma kerana apa? kerana dia ada kemahiran yang lebih orang akan tonjolkan dia segi segi kemahiran yang baru dia eh ulama hadis mungkin ulama tafsir mungkin eh tapi kuncinya ketahuilah ia pada bahasa Arab kalau dia dapat pegang itu maka insyaallah yang lain akan ikut baik tuan-tuan dan -tuan, puan-puan gadis sekalian apa masih bersama dengan saya ya <coughs> baik kita akan jadi ada Berapa kemahiran tadi? Ha. Baik. Tuan-puan dikasih sekalian. Ha. Maka di sini, tuan-puan dikasih sekalian, kita di negara bukan Arab, terutama dalam situasi kita belajar dah peringkat dewasa ini, tuan-puan, eh. maka kita ada dua kategori bahasa Arab lagi, tuan-puan. Eh. Satu adalah bahasa Arab Quran. Yang kedua adalah bahasa Arab komunikasi. Elok dia macam mana Ustaz? Eloknya tuan puan dua-dua dia tuan puan gabungkan. Ya. Tuan puan belajar bahasa Arab Quran yang fokus kepada bagaimana menguasai ayat-ayat Quran, menterjemahkannya dan memahami apa maksud-maksud di sebaliknya. Dan bahasa Arab komunikasi adalah bahasa Arab bagaimana kita nak bercakap, nak mengungkapkan keinginan-keinginan kita. Nak mengungkapkan apa yang ada dalam diri kita. Ha, kita nak cakap, ya kan? Itu bahasa Arab komunikasi. Komunikasi mana kita communicate. Kita nak cakap, tuan, -tuan kan? Ya. Kalau saya, cadangkan tuan, -tuan kalau tuan-puan nak menguasai bahasa Arab, tuan-puan kena ambil dua-dua sekali. Ya. Apa sebab demikian? Bahasa Arab Quran akan membantu tuan-puan untuk faham Al-Quran dan kalau tuan puan sekalikan dengan bahasa Arab komunikasi, bahasa Arab komunikasi ini akan menambah vocab tuan puan. Menambah menambah mufradat tuan puan kasi sekalian. Dan mufradat ini penting untuk memahirkan kita menguasai Al-Quran. Dan ketahuilah juga bahawasanya dalam Al-Quran itu ada bahasa-bahasa komunikasi. Bahasa-bahasa percakapan tuan puan. Maka apabila tuan puan dapat tangkap bahasa percakapan harian itu yang biasanya tuan-tuan dia kalau bahasa apabila kita gunakan bercakap dia akan lagi dia akan lagi masuk dalam hati tau dia akan kita lebih lebih feel tau daripada tuan-tuan ni sekarang kita belajar bahasa Arab yang di buku saja di buku saja untuk memasukkan dia ke dalam diri kita itu dia ada macam gap tuan-tuan ha, ini sebenarnya saya lalui pengalaman saya sendiri Dahulu masa saya belajar sekolah menengah kan, kita belajar lebih kurang dah bahasa teks lah. Bahasa buku tuan puan. Bahasa. Jadi ketika kita mengaji tuan puan, ketika kita terutama adalah mendengarkan orang mengaji eh, ataupun jadi makmum ya kan. Kita tak, saya pada waktu itu kurang feel lagi. Sebab apa tuan puan eh? Dia masih lambat nak tangkap tu. Ha. Kemudian apabila saya dah pergi negara Arab, tuan-puan, kemudian bahasa Arab itu bukan hanya setakat uh, membaca tetapi saya gunakan dalam bercakap, saya gunakan dalam penulisan. Eh. Jadi dia mulai sebati dengan diri kita. Ketika mulai sebati dengan diri kita, maka kita rasa Allah ketika bercakap tuan-tuan, bi biahkamil hakimin. Itu adalah ayat percakapan. Bukankah Allah itu sebaik-baik hakim, Ingat Maka tuan-tuan jawab, bala Sebenarnya dalam beberapa cakapan macam tu juga. Alai sahada turidu. Tu, bukankah ini yang awak nak? Ya. Kadang-kadang ha, kita gunakan tu. Jadi ketika kita ada bahasa Arab komunikasi ini dan kita juga ada bahasa Arab Quran tuan tuan eh. Maka dia akan jadi ha, saling mengisi tuan tuan Sehingga bahasa itu masuk dalam hati kita. Ketahuilah tuan tuan yang kasih sekalian bahawasanya untuk menghayati Al-Quran nampaknya dia mesti masuk dalam hati tu. Eh, ha. so oleh itu saya cadang dua-dua dia belajar. Kalau boleh sekali jalan, sekali jalan. Eh, ha, isunya itulah di antara tuan-tuan perempuan tak boleh nak fokus sebab banyak kelas eh kan banyak nak belajar tapi saya cadang tuan-tuan eh tuan-tuan belajar satu tempoh masa yang mana tuan puan fokus pada dua je lu. Dua je lu. Tuan puan nak fokus pada mengaji kalau sekiranya itu penting kan dan jugalah fokus pada bahasa Arab. Wah, sehingga tuan puan dah ada basic yang kuat dalam bahasa Arab, maka lepas itulah tuan tuan puan, akan belajar yang lain. Ya Allah, saya yakin tuan puan akan pantas nanti, ya. Eh? Pantas menguasai, ya. Eh? Ya, yeah. Kak Zaleha, bahasa Arab Quran, bahasa Arab komunikasi. Betul Ustaz. Kak Intan dulu berminat pergi Masjid Kufran sebab ada kelas bahasa Arab, masya-Allah eh. Ha betul. Kak Intan ni di antara yang masya-Allah murid saya yang rajin uh, datang bahasa Arab dan saya rasa bahasa Arab di antara yang yang terbaik eh. Ha terima kasih. Uh, kak Kak Intan eh. ya ha. yeah, Kak uh, iaitu Haja Bashar dua kategori bahasa bahasa Arab Quran, bahasa Arab komunikasi. Kedua-dua patut digabungkan untuk limawan menghayati Al-Quran dan dapat feel mendalam ya tuan puan sepertilah tuan puan yang kasih sekalian tuan puan menguasai bahasa Inggeris saya terus terang tuan puan bahasa Inggeris saya adalah bahasa Inggeris membaca ya saya kalau membaca boleh faham kalau mendengar boleh faham tapi untuk speaking tuan puan yang kasih sekalian saya tak berapa mahir ah ha. Nampaknya saya kena diletak di tempat yang cakap Inggeris betul-betul Tak ada cakap Melayu, tak ada cakap Arab Ah, ha, Memang saya akan cair juga Inggeris lah eh. Ha, tapi saya tak ada kesempatan untuk itu lagi Apa yang saya rasa tuan puan Iqlal Apa yang saya rasa adalah Yang mana bahasa Inggeris saya tak sampai kepada tahap feel tadi tu ha, Kalau tengok cerita cerita Inggeris kan Kita faham tetapi nak dapat feel dia tu tak, tak sampai Ah, uh, bagaimana dapat feel tu? Tentulah saya nak tengok orang yang cakap Inggerislah. Oh, dia ah uh, sono eh kan. Dia dapat feel dari tadi tu uh, apa yang diungkapkan oleh orang-orang yang dalam itu uh, dia dapat tangkap. Ha. Uh, jadi seperti itulah. Dan tuan-tuan puan sekalian, saya nak bagi tahu bahasa Al-Quranlah bahasa komunikasi tahap tinggi. Ya, okay? bahasa komunikasi tahap tinggi. Kalau tuan-puan dapat menghayatinya ya Allah. bahasa hasil yang hebat. Ya. Eh? Ha. Eh. Apa kata Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Ha. Eh. Wa idza qila lahum la tufsidu fil <maksudu> ardh qalu inna ma nahnu muslihun. Ha. Inna ma nahnu muslihun. Maka Allah jawab, ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun. Itu bahasa komunikasi sebenarnya. Eh? Ya, tapi diungkapkan dengan bahasa yang Masya Allah dahsyat. Eh? Masya Allah hebat. Eh? So, tuan puan dan kasi sekalian, maka saya tak, kalau cadangan saya. Tapi saya tahu kalau sekiranya tuan puan tak cukup masa, tuan puan fokuslah kepada bahasa Arab Al-Quran. Fokus bahasa Arab Quran, ya yeah. yang mana ha, uh, bahasa Arab Quran ini akan bantu tuan puan faham Quran. Ha, uh, di sinilah saya nak cerita pada tuan puan modul-modul Abqaf tuan puan dengan saya kita reka untuk membantu orang faham bahasa Arab Al-Quran ya. Yeah. Ya. Yeah. Kak Kak Kalsum ya. Yeah. So, Alhamdulillah atas cadangan ustaz belajar bahasa Quran dan komunikasi Ya yeah. Seeloknya Ini adalah cadangan ya yeah. Cadangan yang Kalau sekiranya tuan-puan ha, Ada kelapangan masa That's good ha, eh? That's better ha. Tapi kalau memang tuan-puan tak ada masa Kita tahu At the end kita ni nak faham Quran ya yeah, kan Dan tuan-puan nak pilih bahasa Arab komunikasi Kadang-kadang tuan puan dan tuan puan ya, belajar bertahun-tahun bahasa Arab komunikasi nak apply kepada Quran macam tak sambung, tak menyambung je. Ha. Sebab apa kita tak biasakan dengan Al-Quran, interaksi dengan Quran, ya kan? Ha. Maka, mahu tak mahu, kalau tuan puan nakkan pada usia dewasa seperti ini nak belajar, itu adalah fokus kepada bahasa Arab Quran. Maka kami di Apkaf, tuan puan yang kasih sekalian, membahagi program kami pada dua. Ada bahasa Arab Quran, ada bahasa Arab komunikasi. Yang memang sekarang ini pesertanya yang banyak adalah bahasa Arab Quran. Ya. Ha, ini memang banyak ni. Dah beberapa base kita dah. Ya, eh? ha, banyak base dah. Ya. Eh? Rasanya dah berapa dah. di ha, ditambah murid-murid saya lagi di tempat yang lain eh. Saya mengajar bahasa Arab dari tahun 2000 Ha, ini yang di luar lah. Kalau mengajar bahasa Arab saja dari tahun 2002 saya dah mengajar dah. 2002, ah, ha, sekarang dah 2020. Eh, mana 18 tahun saya belajar, saya mengajar bahasa Arab. Dan kepada uh, luar, atau ha, maksud saya adalah dulu saya mengajar sekolah menengah. Eh. Ah, ha, lepas tu saya mengajar untuk masyarakat luas di masjid-masjid ha, di pusat-pusat pengajian. Ha, itu dah Tahun 2006 eh, bermula kalau tak silap saya dekat Masjid Ufran. Ya, ha Masjid Ufran. Ha kemudian saya pindah banyak tempat saya mengajar. Dah banyak base dah, ya. Ha dan saya sangat seronok di antara banyak-banyak student saya itu. di antara mereka yang mahir dah, ya, dan menguasai. Tapi cuma itulah dia mengambil masa yang panjang, ya. Ha jadi saya mengetahui ah uh, bahawasanya saya perlu tolong, saya perlu bantu orang-orang ini bagaimana dapat fokus. Ya. Sehinggalah tuan puan tahun 2011, saya mendirikan APKOF ah yang mana saya buat modul, ya modul-modul dalam bahasa Arab Al-Quran dan bahasa Arab komunikasi. Yang mana bahasa Arab Quran dia antara modul, ya saya, kami dah ada banyak modul tuan puan, di antara modul ni. Ya, modul ini tuan-puan dikasih sekalian. <coughs> ya. okay, di Rufran 2007 eh, masya-Allah eh. Ha. Eh Akhi Nidal. Eh Kak Rofia, ya. Eh, masya-Allah. Alhamdulillah. Selamat bergabung Kak Rofia eh. Juga Kak Selbi Hashim, ya. Eh. Ha, Kak Zawiyah Itu tahun 2007. Ha, dekat Ufran, eh. Kak Zawiyah selamat bergabung eh. So, tuan puan dikasih sekalian. Jadi, uh, saya tak tahu kenapa ini. Tuan puan dapat ikut saya dengan baik. Ini macam gambar saya terhenti, eh. Ha? Eh? Habiskan Ustaz, tak apa. Okey. Baik, tuan puan dikasih sekalian. Jadi, di, kami di, bahas, di di tuan puan dikasih sekalian, cuba untuk memberikan uh, solusi untuk ramai orang yang memang nak faham Quran sebenarnya Tapi tersalah dalam belajar eh. Dan tuan-puan eh, kebanyakan program-program bahasa Arab dulu Tapi sekarang ini saya nampak sungguh menarik perkembangan bahasa Arab Quran Yang mana uh, sudah banyak ustaz-ustaz eh, yang membuat program-program bahasa Arab Quran Saya sangat seronok Saya ingat saya tahun 2011 dahulu tak ramai lagi Aa, yang ada dulu saya rasa adalah Bahasa Arab Furqan macam tu eh? aa, Tapi sekarang ni dah, dah banyak dah aa, Bagi saya itu adalah syukur Mudah-mudahan itu membantu Masyarakat untuk aa, Dekat dengan Quran eh? Kami di Abqaf tidak merasa tercabar Tapi adalah merasa bersyukur Kerja-kerja kami Usaha-usaha kami ada Yang lain buat juga sehingga nanti Kami tidak terlalu banyak Disoal oleh Allah nanti eh? so, Tuan-tuan pun dikasih sekalian kami di APKUF ada modul sendiri yang mana modulnya kalau bahasa Arab Quran memang bahasa Arab untuk faham Quran yang mana kita mendatangkan kaedah-kaedah uh, bahasa Arab dalam masa yang sama kita menggunakan ayat-ayat Quran sebagai uh, apa nama itu sebagai latihan dia sebagai contoh-contoh dia tuan-puan dan tuan-puan dikasih sekalian semua ayat Quran kita datangkan semua ayat Quran ya dan dalam Sistem belajar kami Kami sangat mementingkan untuk memban, Menterjemah ayat-ayat Quran tersebut Ya yeah? uh, Kami bukan hanya nak mengajar Taidah je Tapi kami nak mengajar Bagaimana nak faham Quran Maka dari awal lagi Kalau tuan puan ikut nanti Kami akan uh, Bimbing tuan puan untuk Membaca ayat-ayat al-Quran dan menterjemahkannya dengan baik serta berusaha bagaimana mudah untuk memahami ayat-ayat tersebut. Nah, jadi tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, itu modul abkaf ya yang mana ada bahasa Arab Qurannya. Ini yang paling banyaklah. Dan juga kami ada bahasa Arab komunikasi. Ha, ada bahasa Arab komunikasi. Ya, yang mana membantu cuba untuk mengkombinasikan Sebenarnya kami ada modul tuan puan dikasihkan ada bahasa Arab komunikasi gaya Quran. Yang mana contoh-contohnya itu dia menggunakan ayat komunikasi tahu. Tapi contoh daripada ayat Quran. Tujuannya adalah agar orang yang belajar bahasa Arab komunikasi gaya Quran ini ketika membaca Quran, dia teringat eh, apa yang dia komunikasikan tersebut. Oh inilah maksud dia. Eh. So tuan puan dikasihkan sekalian Terima kasih tuan-tuan dapat bersama dengan saya walaupun ada gangguan eh. Saya rasa saya tak seronok juga kalau tak ada nampak gambar ni. Eh. Uh, Mudah-mudahan uh, bermanfaat perkongsian kita hari ini yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri. Mudah-mudahan nanti uh, live kita ini uh, dapat kita sambung ah uh, tentang macam mana nak belajar bahasa Arab eh. Kita kongsi-kongsilah. Mungkin nanti kawan-kawan yang lain saya jemput ya, macam mana untuk menguasai bahasa Arab dengan baik insyaAllah. Baik, terima kasih pada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Selamat malam dan uh, uh, mudah-mudahan uh, semua dalam rahmat dan uh, perlindungan Allah subhanahu eh. wa ta'ala. Jazakumullah khairan kathiran. Kita jumpa lagi besok kalau tuan-tuan perempuan ada masa uh, kita akan jumpa dalam sesi iaitu tadabbur surah an-nahl eh dan malamnya besok kalau kita tak ada halangan tuan, -tuan eh kita akan ada sesi iaitu uh, baca kitab ataupun uh, nama dia apa bicara buku bicara santai eh bicara buku bicara santai yang mana kita akan sambung perbincangan kita tentang buku al khusyuk fi solah eh uh, bagaimana nak meraih khusyuk dalam solat kita Terima kasih kepada tuan-tuan semua. InsyaAllah jumpa lagi jika tak ada halangan apa-apa insyaAllah. Eh? Jazakumullah khairan kathiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.